Asia Tenggara adalah salah satu benua yang mempunyai lapangan terbang terbaik di dunia. Dengan pertumbuhan pesat dalam industri penerbangan, pelancongan dan perdagangan di rantau ini, lapangan terbang di Asia Tenggara terus menjadi titik akses penting bagi pelancong dan ahli perniagaan dari seluruh dunia. Di rantau ini juga, terdapat lapangan terbang yang diiktiraf sebagai lapangan terbang di tempat pertama, sebagai lapangan terbang terbaik di dunia. Pada video kali ini, admin akan mengkongsikan mengenai 5 lapangan terbang terbaik di Asia Tenggara mengikut data daripada Skytrack. Sebelum itu, jangan lupa untuk tekan butang subscribe dan aktifkan notifikasi supaya anda tidak ketinggalan untuk info-info menarik yang akan datang. Lima, Gusti Ngurah Rai International Airport. Gusti Ngurah Rai International Airport, atau Lapangan Terbang Antarabangsa Gusti Ngurah Rai, ialah sebuah lapangan terbang antarabangsa utama yang terletak di Bali, Indonesia. Lapangan terbang ini menduduki tempat kelima di Asia Tenggara dan ke-80 di dunia sebagai lapangan terbang terbaik. Lapangan terbang ini dinamakan sempena nama pahlawan kemerdekaan Bali, iaitu Gusti Ngurah Rai. Lapangan terbang ini mempunyai 3 terminal penumpang yang telah melayani berjuta-juta penumpang pada setiap tahun dari seluruh dunia. Ia merupakan pintu masuk utama pelancong yang ingin menikmati keindahan Bali dan juga destinasi pelancongan lain di Indonesia. Dengan kemudahan yang lengkap dan perkhidmatan yang mesra kepada pelancong, Lapangan Terbang Antarabangsa Gusti Ngurah Rai adalah salah satu lapangan terbang antarabangsa yang paling popular di Asia Tenggara. 4. Suvarnabhumi Airport. Suvarnabhumi Airport merupakan lapangan terbang antarabangsa yang terletak di Bangkok, Thailand. Lapangan terbang ini menduduki tempat ke-4 di Asia Tenggara dan ke-68 di dunia sebagai lapangan terbang terbaik. Ia dibuka pada tahun 2006 dan merupakan salah satu lapangan terbang terbesar di Asia Tenggara. Lapangan terbang ini mampu menampung sehingga 60 juta penumpang setahun dan mempunyai 4 landasan pacu serta bangunan terminal yang moden dan luas. Suvarnabhumi Airport menjadi gerbang utama bagi pelancong yang ingin melawat negara Thailand dan sentiasa menjadi pilihan utama bagi syarikat penerbangan antarabangsa. Selain itu, lapangan terbang ini juga terkenal dengan kemudahan yang cukup lengkap dan pelayanan yang baik kepada penumpang. 3. Kuala Lumpur International Airport. KLIA atau Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur ialah lapangan terbang antarabangsa utama yang terletak di Sepang Selangor, Malaysia. KLIA menduduki tangga ketiga di Asia Tenggara dan ke-67 dunia dalam kategori lapangan terbang terbaik. KLIA memberi perkhidmatan kepada lebih 60 juta penumpang pada setiap tahun, menjadikannya salah satu lapangan terbang tersibuk di Asia. KLIA juga mempunyai kemudahan yang lengkap, seperti restoran, kedai runcit, ATM, hotel, pusat perniagaan dan kawasan permainan kanak-kanak. Terdapat juga bas ulang-alik percuma di antara setiap terminal dan juga menyediakan kereta api KLIA Express yang membawa penumpang dari lapangan terbang ke pusat bandar Kuala Lumpur yang hanya mengambil masa kurang daripada 30 minit. 2. Soekarno-Hatta International Airport. Soekarno-Hatta International Airport adalah lapangan terbang antarabangsa yang terletak di Jakarta, Indonesia. Lapangan terbang ini menduduki di tangga kedua di Asia Tenggara dan ke-43 dunia sebagai lapangan terbang terbaik. Lapangan terbang ini dinamakan sempena 2 tokoh penting dalam sejarah kemerdekaan Indonesia, iaitu Soekarno dan Mohammad Hatta. Soekarno-Hatta International Airport adalah lapangan terbang tersibuk di Asia Tenggara dan lapangan terbang ini menyediakan kepada penumpang ke pelbagai destinasi penerbangan
sama ada domestik dan antarabangsa. Ia memainkan peranan penting dalam menyokong aktiviti perdagangan dan pelancongan bagi negara Indonesia. Satu, Changi Airport. Changi Airport ialah lapangan terbang utama di Singapura yang terkenal dengan kemudahan dan keunikan reka bentuk lapangan terbang tersebut. Changi Airport menduduki tempat pertama di Asia Tenggara dan dunia sebagai lapangan terbang terbaik bagi tahun 2023. Di Changi Airport, terdapat pelbagai kemudahan yang disediakan seperti restoran, kedai-kedai mewah, butik-butik terkemuka, pusat membeli belah, serta hotel yang terletak di dalam lapangan terbang tersebut. Changi Airport juga dianugerahkan sebagai lapangan terbang terbaik di dunia untuk beberapa tahun dan merupakan destinasi pelancongan popular bagi mereka yang ingin melihat kemajuan teknologi dan keselesaan dalam industri penerbangan. 2. Sahaja daftar 5 lapangan terbang terbaik di Asia Tenggara. Jika anda ada maklumat atau cadangan lain, anda boleh tulis di ruangan komen di bawah. Terima kasih menonton.